Penunggang motosikal terus menyumbang kepada jumlah kemalangan sehingga mencatat kematian tertinggi setiap tahun. Sejak tahun 2009 sehingga 2014, statistik kematian penunggang motosikal melebihi 4,000 orang setiap tahun. Ketua Pengarah Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR Abdul Ghaffar Yusof berkata, kurangnya disiplin menyebabkan kebanyakan kesalahan dan faktor kemalangan melibatkan had laju dan melanggar lampu merah. Malah sebahagian penunggang motosikal juga tidak mempunyai lesen memandu yang sah. Dia orang ni bukan tak tahu. Tahu peraturan, sedar dan sebagainya. Tapi kebanyakannya tu ambil ringan. Dan satu lagi, ini saya kedah saya tak berpasti juga, tapi kalau peringkat nasional difahamkan oleh pihak JPJ, bila mereka membuat operasi, kira-kira 30% daripada mereka ini tidak mempunyai lesen. Statistik kematian tertinggi dicatatkan pada tahun 2013 dengan 4,294 orang maut berbanding pada tahun 2014 iaitu seramai 4,179 orang. Kemalangan kenderaan bermotor pula mencatat penyumbang kedua kemalangan dengan lebih 1,200 kematian setiap tahun, manakala pejalan kaki turut tersenarai antara penyumbang kematian ketiga tertinggi iaitu antara 500 hingga 600 orang setiap tahun. Abdul Ghaffar merasmikan program perjalanan selamat peringkat negeri Kedah dan advokasi khas keselamatan jalan raya di Alustar Kedah. Antara lain, objektifnya untuk memupuk kesedaran mengenai kepentingan mengutamakan keselamatan dan peraturan di jalan raya.